What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimisko Verto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan borak berkenaan dengan One Piece. Guys, chapter ni memang gila guys. The gila of overall guys. Memang lepas ni akan jadi lagi gila lagi. Bayangkan, setiap muka surat hanya menayangkan pertarungan antara Loki menentang Imu je guys. Memang dahsyat gila chapter ni. So guys, chapter 1181 bertajuk A God and a Devil. Dan di cover page chapter ni kita dapat melihat Carrot yang sedang menyanyi sambil berjalan di atas kepala-kepala dolphin panda yang sedang tidur. And now, are you ready guys? Jom, let's proceed with the content. Tapi sebelum tu, kepada korang yang nak beli barang-barang Shopee, korang boleh tekan pop-up screen yang ada dalam video ni. Tak kisahlah korang nak beli barang apa pun, korang boleh masuk Shopee dengan menekan pop-up link dan belilah barang apa yang korang suka. Dan dengan cara ni, korang dah pun support channel Kimisko Verto. Membuka tirai chapter ini, kita dibawa sekilas ke masa silam pada 14 tahun yang lalu, ketika King Harold yang berada dalam kawalan Imu berkata kepada Loki, "Aku adalah raja terburuk dalam sejarah Elbaf. Bunuhlah aku Loki dan ambillah tahta aku." Kemudian kita dibawa semula ke masa sekarang, di mana Loki memandang Imu dengan muka yang sangat menjengkelkan, lalu berkata, "Ketika itu bapa aku baru berusia 144 tahun. Gergasi kebiasaannya hidup 300 tahun. Dia mati terlalu muda. Jadi kaulah yang perdayakan bapa aku kan? Kau bertanggungjawab di atas kematian bapa aku." Namun Imu berkata sebaliknya, "Orang yang paling terkesan pada hari itu adalah aku." Mendengarkan kata-kata Imu, Loki menjadi tersangat-sangat marah sambil berkata, "Tak guna kau ni." Kata-kata Loki itu diiringi flashback bapa dia, dan sambil Loki mengangkat tukul Raknir melewati kepalanya dengan kedua-dua belah tangannya, dan kita dapat lihat aura haus Shokohaki berwarna hitam mula menyelubungi tukul Raknir Loki. Awan mula mendung dan dua petir dari balik awan mula turun menyambut seruan Raknir, dan Loki teringat kata-kata bapaknya, iaitu ketika beberapa pengawal menikamnya. Harold berkata, "Aku tidak peduli bagaimana diriku dikenang, kerana semua itu tidak penting bagiku, kerana yang mustahak adalah masa hadapan Elbaf." Dan Harold berkata demikian sambil terukir senyuman di wajahnya, dan Loki menyambung kata-katanya sambil menyerang Imu. Loki menjerkah, "Apa yang kau dah buat dekat bapa aku dulu?" Dan dengan sambaran peti itu, Loki cuba menghentam Imu dengan serangan Ragnar Izuchi. Namun Imu tidak lengah. Dia juga tangkas menghasilkan gumpalan hitam bermata bertanduk kecil dan bergigi taring untuk menghadang serangan pemungkas Loki. Dan dentuman yang besar pun berlaku di situ, mengakibatkan mereka-mereka yang berada di sekeliling terkesan dengan dahsyatnya clash di antara The Prince of Elbaf and the King of the World ini. Bonnie tercampak sambil cuba dikejar Lilith. Jimbe dan Nami terpaksa membendung wajah mereka dengan tangan, dan Loki menjadi terkejut besar setelah melihat serangannya berjaya dihadang Imu. Lantas Loki bertanya, "Api hitam apa ni? Jenis kuasa apa yang kau ada?" Kemudian Imu sekali lagi menjepit jari ibu dan telunjuknya, dan dengan lafaz Omen, api hitam sekali lagi terhasil dan melingkari tubuh Imu, bahkan menggelembungkan tubuhnya, membuatkan dirinya bertukar juga dengan saiz gergasi hampir setinggi Loki. Dan Imu berkata, Omen adalah kekuatan Imu, dan melihatkan saiz badan Imu yang menjadi gergasi, Loki bertambah terkejut, dan Imu menambah, kuasa ini tinggal di dalam banyak perkara. Dan kemudian Imu menghasilkan senjata dari kuasa Omennya, dan dengan mudah menghalang serangan dari Loki yang menggunakan tukulnya. Dan setelah itu, Imu serta-merta meloncat ke udara, membuatkan Loki terkejut, dan tiba-tiba Imu menghasilkan pula sebuah pedang yang sangat mirip dengan Yoru milik Mihawk. Dan dari udara, Imu menikam tepat ke dada Loki yang sedang berada dalam posisi terkebelakang tubuhnya. Dan serangan itu disebut Nemesis. Dengan tikaman itu, darah terpercik keluar dari mulut Loki, dan setelah Imu mencabut semula pedangnya, tubuh Ancient Giant Loki itu rebah ke bumi. Dan Imu menyambung kata-katanya, "Kekuatan adalah salah satu perkara yang digilakan manusia, dan kegilaan itu akan dengan mudah mengarah kepada korupsi. Dan dari situlah mereka akan mula masuk ke dalam perjanjian, dan apabila dendam menguasai diri mereka, barulah mereka akan memperoleh kuasa. Ketiga-tiga hal ini akan mencetuskan Trinity yang dikenali sebagai Domination." Dan kita dapat lihat sebelum Imu mendarat, Imu mengeluarkan sayapnya, kemudian menukarkan pedang tadi kepada bentuk rantai yang berhujung berbola besi dengan berduri tajam. Imu kemudian memusing-musingkan besi tersebut beberapa kali, dan dengan pantas melepaskan tepat ke wajah Loki. Dan dengan serangan itu, satu ledakan besar lagi terhasil. Melihatkan Loki yang mungkin telah tewas, Imu menawarkan kepada Loki, "Adakah kau berminat dengan kuasa sang dewa?" Hanya dengan satu langkah mudah,
Loki akan diberikan kuasa oleh Imu, kuasa yang melampaui batas manusia. Namun di panel ini, kita dapat melihat jawapan Loki, iaitu sungguh pun ditikam. Loki dengan pantas bangun semula dan dengan cukup laju, tukul Ragnir telah menjengah tepat ke wajah sang raja dan Loki telah membenam Imu dengan tukul tersebut sambil berkata, "Aku tak nak!" Dan nampaknya pertarungan di antara mereka berehat seketika. Setelah serangan itu, Loki duduk bersila sambil tercungap-cungap keletihan dan cedera. Jadi God's Dominion, itulah kuasa kau. Tapi nampaknya lebih kepada perjanjian dengan syaitan je. Kemudian tiba-tiba Imu terapung di belakang Loki, membuatkan Loki menjadi cukup terkejut dan Imu berkata, "Ada beza ke syaitan dengan dewa?" Melihatkan Imu yang sedang terapung dengan sayapnya di udara, Loki segera bangun dan bersiap dengan kuda-kuda untuk bertahan. Loki berkata, "Kalahkanlah aku kalau boleh, sebab aku takkan serahkan diri aku kepada siapa-siapa untuk takluk tubuh aku." Kemudian Imu berkata, namun dialognya bercampur monolog seorang diri, "Bahkan dunia ini sendiri bersukacita dengan kehadiran Dominion. Tidakkah begitu?" Dan dilihat Imu sedikit termanggu berseorangan dan diulang lagi, "Tidakkah begitu?" Dan tiba-tiba wajah Imu bertukar menjadi cukup marah dan sekali lagi berkata, "Tidakkah begitu, Joy Boy?" Dan dengan pekikan itu terpancar aura haus Shokohaki yang cukup gila sehingga dirasai sendiri oleh Luffy yang sedang duduk menjamu hidangan. Dan dilihat Luffy sedang berusaha untuk makan sebanyak-banyaknya dan secepat-cepatnya untuk turut membantu Loki, kerana Luffy dapat merasai sendiri haus Shokohaki dan merasakan hanya dengan makanan yang cukup sahaja tenaga dia dapat dipulihkan untuk menentang Imu. Sungguh pun Luffy belum lagi melihat sosok Imu. Kemudian tak disangka-sangka, Imu yang kelihatan termanggu tadi dapat dihidu sesuatu oleh Loki. Loki berkata dengan serangan, "Kau sendiri nampaknya tenggelam dalam pemikiran, membuatkan aku faham satu perkara. Kau sedang memandang rendah terhadap aku." Dan segera Loki menghayunkan tukul Ragnirnya dengan cukup kuat ke arah Imu. Imu menerima serangan Loki itu secara terus, membuatkan tubuh Imu jauh tercampak dan menghentam pohon Adam. Dan di panel ini kita dapat melihat seolah-olah Imu tertanam di dalam pohon yang dikatakan kebal itu. Sang raja itu terbatuk-batuk dan tiba-tiba wajahnya bertukar terkejut setelah dari jauh dia melihat Loki bertukar menjadi naga legenda Nidhogg. Dan segera Imu mengeluarkan kuasa Omen setelah melihat Loki mula mengumpulkan tenaga di mulut naganya. Dan dengan lafaz Torhem, Loki menghembuskan serangan dahsyatnya. Namun Imu sempat menahan serangan Loki dan Imu berkata, "Nampaknya kau telah kembali." Dan di panel yang terakhir, Imu mengukirkan senyuman dan chapter pun tamat. Gila guys, chapter kali ini sungguh gila. Wow. Gila lah, Loki mampu untuk bersaing dengan Imu. Bukan saja mampu guys, mampu untuk berikan kecederaan kepada Imu sampai berdarah mulut Imu. Dari kawan berdarah sampai terbatuk-batuk. Ambil kau. Nak sangat. So guys, apa yang korang expect akan berlaku dalam chapter 1182 nanti? Please leave your thought di ruangan komen dekat bawah. Adakah kita akan dapat flashback antara Imu dengan Joy Boy, ataupun kita dapat melihat Luffy mula masuk gelanggang, ataupun Loki akan mudah dikuasai Imu setelah itu, ataupun Loki akan menghentam Imu lagi. Apa-apa pun, kita menanti kejutan daripada Oda. Sila tinggalkan komen korang apa yang korang harap akan disajikan oleh Oda dalam chapter akan datang. So guys, I guess that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini. See you guys in the next content, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Kami bangga kisah hebat buat semua. Teruskan langkah tiada henti, kami setia mengikuti.